Peluang untuk mengiklankan produk dan perniagaan anda di TV Selatan seperti bufet, bazar, pakaian, kuih muih dan banyak lagi. Ia bakal disaksikan lebih 50,000 pengunjung media sosial kami. Jadi apa tunggu lagi? Package serendah RM500. Untuk maklumat lanjut, layari laman sesawang kami www.tvselatan.com.my atau hubungi nombor yang tertera. TV Selatan, Kawan Awak. Britain Selatan 16 Jun 2015 Orkim Harmoni siasatan awal menjurus kepada kes rompakan di laut Pandangan disuarakan kepada pemimpin sebagai tanggungjawab kepada rakyat Ramadan bersama Aman Palestin sasar kutip 30 juta ringgit UEM Sunrise dan JKJR pupuk etika keselamatan jalan raya dan akhir sekali, Malaysia pungut pingat emas ke-60 lepasi sasaran MSN. Salam sejahtera. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APNM menyatakan kesemua petunjuk siasatan awal ke atas kehilangan kapal tangki berdaftar di Malaysia, MT All Kim Harmony memasuki hari kelima menjurus kepada kes rompakan di laut. Timbalan Ketua Pengarah Operasi APNM Laksamana Madia Maritim Datuk Ahmad Puzi Abdul Kahar berkata, Tiada panggilan kecemasan diterima daripada kapal itu. Selain tiada tanda ia menghadapi kemalangan ketika hilang pada pukul 8.57 malam Khamis lalu. Dalam satu sidak akhbar di Putrajaya, beliau menjelaskan bahawa kapal tangki tersebut kepunyaan Magna Meridian Sdn Berhad dan membawa 6000 tan petrol RON 95 bernilai 21 juta ringgit milik Petroleum Nasional Berhad Petronas. Beliau juga menolak kemungkinan kapal itu dirampas dan anak kapal dijadikan tebusan memandangkan sehingga 3.30 petang semalam Tiada mana-mana pihak menghubungi untuk meminta wang tebusan. MT Orkim Harmony sedang berlayar dari Melaka ke Kuantan, Pahang semasa ia hilang. Kapal tangki itu membawa 22 anak kapal terdiri daripada 16 warga Malaysia termasuk kaptennya Nor Fazli Sahad, 5 rakyat Indonesia dan seorang warga Myanmar. Jelas Dato' Ahmad Puzi, setiap cubaan untuk menghubungi kapal itu gagal setakat ini dan ia masih tidak berjaya dikesan biarpun dilengkapi dengan pelbagai alat perhubungan dan sistem pengesan kedudukan. Beliau berkata APNM dan Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM juga telah mengepung jalan keluar di perairan negara dan telah menghubungi kesemua pihak berkuasa maritim dalam negara anggota ASEAN selain mendapatkan kerjasama dari Amerika Syarikat dan Australia dalam usaha mencari kapal tangki yang hilang itu. TLDM pula memperluaskan kawasan pencarian bagi mengesan kapal tangki membawa petrol yang dilaporkan hilang di perairan Tanjung Sedili Kota Tinggi Johor Khamis lepas meliputi kira-kira 4000 batu nautika persegi. Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim Bertitah menegaskan bahawa pandangan yang disuarakan terhadap pemimpin negara kebelakangan ini merupakan tanggungjawab baginda kepada rakyat Johor dan Malaysia. Tunku Ismail dan juga Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Johor PBNJ bertitah baginda hanya mengingatkan pada pemimpin negara bahawa mereka mempunyai amanah untuk berkhidmat kepada rakyat. Baginda juga menegaskan tidak pernah menyuruh sesiapa berundur atau meletak jawatan. Sebaliknya hanya sekadar memberi ingatan kepada ahli politik tentang peranan dan tanggungjawab mereka. Tunku Ismail bertitah dalam laman Facebook Johor Southern Tigers. Dengan dikurniakan kehidupan yang selesa, Tunku Ismail berkata baginda boleh hidup dalam dunia sendiri tanpa menghiraukan permasalahan rakyat. Namun baginda memilih untuk berdiri teguh bersama rakyat. Dalam pada itu, Datuk Seri Muhammad Nazri Aziz berkata kenyataannya terhadap Tunku Mahkota Johor TMJ, Tunku Ismail Sultan Ibrahim hanyalah untuk mempertahankan institusi raja berperlembagaan supaya terus dipandang mulia. Menteri Pelancongan dan Kebudayaan itu berkata kenyataannya bermaksud jika institusi raja mencampuri urusan politik negara, institusi yang mulia itu akan dihentam oleh masyarakat selain boleh menimbulkan salah faham. Sebelum ini, Tunku Ismail telah membuat naik komen pada status di laman Facebook Johor Southern Tigers berhubung dialog Nothing to Hide di Pusat Dagangan Dunia Putra PWTC yang tidak dihadiri Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak atas faktor keselamatan. Datuk Seri Mohammad Nazri yang juga anggota Parlimen Padang Rengas berkata, beliau masih menghormati sistem raja berperlembagaan yang telah sebati di dalam hatinya sejak sekian lama dan masih mempunyai pegangan agama yang kuat. Untuk paparan berita selanjutnya, kita kembali selepas ini. Saya memilih produk Real Strong ni kerana penghasilannya amat meningkat di kawasan yang bermasalah, boleh meningkatkan hasil FFB di tahap yang optimum. Pilihlah baja biokimia Real Strong hari ini. Rumah mampu milik Johor 37000 unit telah dibina. 40000 lagi bakal dibangunkan terdapat di semua daerah negeri Johor. Peluang yang lebih tinggi, terbuka untuk semua kaum, dengan harga yang lebih rendah. Pelan Suara Hati Johor, merakyatkan kerajaan pembangunan pro-rakyat. Kembali semula, Aman Palestin Berhad menyasarkan kutipan 30 juta ringgit pada tahun ini melalui program aman sempena bulan Ramadan yang akan disalurkan ke negara bergolak Palestin. Pengurus Aman Palestin Berhad Cawangan Johor Nurul Ahmadi Abdul Rahman berkata, bagi negeri Johor sahaja sebanyak 5 juta ringgit akan dikumpulkan menerusi kempen Ramadan bersama Palestin. Menurut beliau, kutipan yang dibuat adalah bertujuan melaksanakan program-program amal antaranya sahur dan buka, imarah masjid Al-Aqsa, bantuan keluarga miskin serta syuhada di Gaza dan Tebing Barat. Pada hari ini, Amal Palestin Berhad uh, melancarkan ya, yeah, uh, kempen Ramadan bersama Palestin seperti kempen-kempen tahun lepas uh, yang telah pun dijalankan uh, kalau di Kuala Lumpur, Ustaz Awang Sufian, CEO Amal Palestin uh, Berhad telah melancarkan pada 3 Jun yang lalu maka ni di sini Aman Palestin Johor uh, ingin melancarkan bagi daerah dan daerah-daerah di seluruh Johor bahawa Aman Palestin Johor juga melancarkan kempen secara sungguh-sungguh untuk mencapai sasaran 30 juta yang digariskan oleh CEO Aman Palestin dan kita percaya di Johor ni kita mampu untuk dapatkan sebanyak 5 juta yang kita sasarkan ya. Jadi kita mengharapkan kerjasama daripada semua pihak. Beliau berkata demikian pada sidang media pelancaran kempen Ramadan bersama Palestin peringkat negeri Johor di Banafe Village, Johor Baru. Dalam pada itu, pelbagai aktiviti dan program disusun melalui kempen Ramadan tersebut di seluruh daerah negeri Johor termasuk program solat terawih berjemaah bersama Imam Palestin. Melalui kempen ini, pelbagai aktiviti serta program akan dijalankan di seluruh daerah ya, Di negeri ini seperti solat terawih bersama Imam Falasin, Imam Adin dan juga Imam Hamzah uh, Kita akan bawakan ke masjid-masjid yang terpilih yang yang dipersetujui oleh pihak, masjid uh, Mereka ini akan berserakkan selama 30 hari ini di masjid-masjid yang yang sedia ada Dan jadual ini insyaAllah dalam masa terdekat akan ada yang rasmi lah uh, <tuh> InsyaAllah <tuh> kemula perdana majlis iftar perdana program ceramah Ramadan serta aktiviti lazim aman palestin seperti tahun-tahun sebelum ni bagi mereka yang ingin menyalurkan sumbangan menerusi kempen ini aman palestin telah menyediakan beberapa pakej mengikut kategori pakej tersebut ialah pakej RM50 untuk sijil wakaf Palestin RM100 untuk duit raya RM200 untuk imarah masjid Al-Aqsa serta RM300 untuk sahur dan berbuka puasa Sementara itu, Aman Palestin berhak juga menjalankan kerjasama dengan Kolej Kemahiran Tinggi Mara KKTM Sri Gading mempromosikan kempen Ramadan tersebut melalui majlis berbuka puasa amal yang akan dilangsungkan di daerah Batu Pahat pada bulan Ramadan nanti. Sebarang maklumat dan sumbangan boleh didapati di laman sesawang rasmi amanpalestin.net. Seramai 150 pelajar tahun 4 dan 5 sekolah rendah angkat pintar UEM Sunrise Berhad menyertai program keselamatan jalan raya yang dianjurkan dengan kerjasama Jabatan Keselamatan Jalan Raya Johor JKJR. Menurut Pengurus Besar Infrastruktur Pelancangan Bandar UEM Sunrise Berhad, Rusli Zainal Abidin, program tersebut merupakan platform yang praktikal untuk peserta memahami etika keselamatan jalan raya. What the students uh, experience and being we exposed to day? promote responsive youth practical city prevention measures and case studies. That enable them to identify traffic hazards, which we hope will help the students to discipline themselves as road users and be part of a community that strives for safe traffic environment. I it's clear. Naturally, the children love to learn and play. So we organized a physical activity that tested their understandings with the element of higher-order thinking skills. Adela, menjadi harapan kami bahawa hasil aktiviti pembelajaran dari program keselamatan jalan raya pada hari ini akan menjadi satu platform yang praktikal dan mudah difahami oleh para pelajar sekalian. Beliau berkata demikian sewaktu berucap pada majlis perasmian program keselamatan jalan raya 2015 sekolah-sekolah pintar UEM Sunrise Berhad di Kota Iskandar hari ini. Majlis perasmian disempurnakan pengurusi jawatankuasa kerja raya kemajuan luar bandar dan wilayah negeri Johor Dato' IR Hasni Muhammad. Program yang memasuki tahun kelima penganjuran itu turut bertujuan untuk mendidik generasi muda dengan pengetahuan asas keselamatan jalan raya dengan pelbagai aktiviti yang dilaksanakan seperti ceramah, demonstrasi dan permainan berkonsepkan carian harta karun yang dinamakan Fast and Furious Race. Selain pada itu, Datuk IR Hasni berkata pihaknya sentiasa menyokong usaha syarikat atau NGO lain dalam mengadakan program seperti itu yang mampu memberi manfaat kepada masyarakat perubahan sikap terhadap pengguna jalan raya kefahaman terhadap keselamatan jalan raya ini perlulah bermula daripada sekolah maka terdasar itu um, uh, Kerajaan Negeri amat uh, menyokong dan uh, amat uh, um, mengambil berat terhadap program-program uh, seperti apa yang diadakan pada hari ini pada akhir program tersebut, Sekolah Kebangsaan Tiram Duku telah dinobatkan sebagai pemenang keseluruhan diikuti Sekolah Kebangsaan Tanjung Kupang di tempat kedua. Kereta api Tanah Melayu Berhad KTMB melalui KTM Intercity akan memulakan perkhidmatan tren ulang alik dari JB Central Johor Bahru ke Woodland Singapura pada 1 Julai ini. Perkhidmatan shuttle terberau itu bakal memudahkan orang ramai yang mengulang alik untuk menjalankan urusan harian antara dua negara tersebut selain dapat mengurangkan kadar kesesakan di Tambak Johor. KTMB dalam satu kenyataan berkata sebanyak 14 perkhidmatan disediakan setiap hari iaitu 7 perkhidmatan dari stesen JB Central dan 7 perkhidmatan dari stesen Woodlands. Perkhidmatan dari stesen JB Central akan bermula pada jam 5.30 pagi dan berakhir pada jam 10 malam manakala dari stesen Woodlands bermula jam 6.30 pagi dan berakhir jam 11 malam. Tambang bagi perkhidmatan sehala adalah RM5 dari stesen JB Central, manakala $5 Singapura sehala dari stesen Woodland. Untuk maklumat lanjut, pengguna boleh melayari laman sesawang KTMB dan talian hotline seperti yang tertera. Jabatan Agama Islam Negeri Johor JAEJ diminta mengkaji semula prosedur proses piagam pelanggan CJ Pengesahan Halal SPH Jabatan itu supaya tempoh penyelesaian permohonan CJ itu dapat dioptimumkan. Menurut laporan Ketua Audit Negara 2014 Siri 2, pengurusan persijilan halal jabatan itu adalah kurang memuaskan kerana masih terdapat beberapa kelemahan termasuk bilangan pemegang SPH masih rendah berbanding dengan syarikat yang punya lesen dengan pihak berkuasa tempatan PBT. Laporan itu menyebut unit pengurusan halal bahagian penyelidikan JAH diberi tanggungjawab untuk menguruskan permohonan persijilan halal Malaysia di Johor. Ia menambah mulai 2012 permohonan halal secara dalam talian iaitu e-halal mula dijalankan sepenuhnya menggantikan permohonan halal secara manual. Buat masa ini terdapat 8 kategori persijilan halal iaitu kilang makanan, hotel dan resort, restoran dan premis makanan, rumah sembelih, pharmaceutical, kosmetikal, bahan gunaan dan logistik. Seterusnya ke laporan sukan kita bersama Radin Azwan dalam Arena Selatan. Kejayaan kontingen negara di Temasha Sukansi ke-28 berjaya mencapai misi bagi mengumpul 60 pingat emas sehingga Isnin bukan sahaja mengatasi pencapaian di Sukansi Myanmar pada 2 tahun lepas malah menjangkau sasaran 48 pingat emas ditetapkan oleh Majlis Sukan Negara MSN. Pencapaian tersebut turut melepasi sasaran peribadi 50 pingat emas yang diletakkan oleh Ketua Kontingen Negara Datuk Seri Muhammad Norza Zakaria. Pingat emas ke-60 negara disumbangkan oleh pasukan bola keranjang wanita negara selepas menewaskan Vietnam 82 berbalas 50 dalam perlawanan akhir peringkat Liga yang berlangsung di OCBC Arena semalam. Sehingga kini Malaysia menduduki tempat keempat selepas mengumpul sebanyak 183 pingat iaitu 61 pingat emas, 54 perak dan 66 gangsa. Ketua Pengarah MSN Datuk Ahmad Syapawi Ismail berkata, Kejayaan tersebut sekaligus membuktikan bahawa atlet negara berjaya mencapai sasaran yang telah diletakkan oleh MSN walaupun perkara tersebut tidak dihebohkan kepada umum sebelum ini. Beliau berkata sasaran kerja MSN kali ini ditetapkan berdasarkan penilaian secara keseluruhan atlet negara sejak Sukan Si Manila, Filipina pada 2005. Ahmad Syapawi berkata penentuan kadar purata sasaran bagi Sukan Si dan kejohanan sukan lain akan berubah dari semasa ke semasa mengikut prestasi semasa atlet negara agar sasaran lebih realistik dapat dilakukan pada masa hadapan. Skuad kebangsaan yang sekadar seri satu sama menentang Timor Leste pada aksi sulung kebulan A Khamis lalu perlu menggunakan kelebihan beraksi di laman sendiri untuk mengutip tiga mata penuh di Stadium Nasional Bukit Jalil. Sementara itu, penyerang muda Muhammad Eid berkata, biarpun negara ini tidak aman dan sentiasa kucar kacir, namun mereka tetap boleh mencipta kejayaan melalui sukan bola sepak. Jelasnya, skuad bola sepak Palestin baru dibentuk dan kebanyakan pemain berusia 20 dan 24 tahun tetapi menegaskan bahawa tidak mustahil untuk mencipta kejayaan dalam kempen kelayakan Piala Dunia 2018 dan Piala Asia 2019. Bumi Palestin yang tidak pernah sunyi daripada pergolakan tidak mematahkan semangat pemain muda skuad negara itu untuk melakukan kejutan di pesada antarabangsa. Jurulatih Palestin Abdul Nasir Barakat yang melakukan rombakan selepas beraksi buat kali pertama pada Piala AFC 2015 di Australia Januari lepas yakin pasukannya akan mencatat kemenangan ke atas Malaysia. Abdul Nasir berkata, jika menang ia akan memberi keyakinan kepada pasukan muda ini untuk perlawanan seterusnya. Bagi pusingan kelayakan Piala Dunia 2018 di Rusia yang juga pusingan kelayakan bagi Piala Asia di Emiriah Arab Bersatu UAE 2019, Malaysia diundi dalam kumpulan A bersama UAE, Palestin, Arab Saudi dan Timor Leste. Pada perlawanan pertama kumpulan itu minggu lepas Palestin kalah tipis 3-2 kepada Arab Saudi manakala Malaysia seri satu sama dengan Timur Leste. Sekian untuk edisi Buletin Selatan. Salam takzim.